10 rahasia kapal terbang yang menakjubkan. Tempat pertama adalah kegemaran sebuah penumpang lelaki. Setiap kali kita memulakan perjalanan kapal terbang, hati akan sentiasa ada sedikit ketegangan dan jangkaan. Tetapi Anda mungkin tidak tahu, mereka itu pramugari yang menemani kami sepanjang perjalanan. Senyuman mereka di dalam kabin. Mereka semua mungkin menyembunyikan rahasia ajaib yang tidak diketahui. Marilah ikut kanal pelik giler ini. Jom kita tengok 10 rahasia kapal terbang yang menakjubkan. Terokai keajaiban yang tersembunyi beribu-ribu kaki di langit. Temui. Ke-10 komunikasi misteri. Jika Anda seorang artis tropis yang mengembara sepanjang tahun, kemudian Anda mesti berminat untuk terbang. Bunyi denting yang sesekali berbunyi, membiasakan diri. Saya tidak tahu sama ada Anda telah menemuinya. Walaupun kebanyakan masa di sebalik suara-suara ini akan mengikuti pengumuman kru atau kapten. Tetapi kadang-kadang terdapat hanya ding yang mudah. Dan ini adalah bahasa rahasia yang dimiliki terus oleh kru. Ini bukan sahaja cara senang dipercayai untuk menyampaikan maklumat. Pada masa yang sama, ia juga dapat mengelakkan panik yang tidak perlu di kalangan penumpang. Secara umumnya, bilangan dings yang berbeza mewakili makna maklumat yang berbeza. Lonjakan mungkin memberi amaran kepada pramugari tentang benjolan di hadapan. 2 pasak biasanya bermaksud pesawat itu akan terbang ke ketinggian 10,0 kaki. Dan 3 pancang mungkin bermakna mengikat tali pinggang keledar Anda. Benjolan besar akan datang. Adalah disyorkan bahwa pramugari duduk. Dan sebagai tambahan kepada gabungan kata laluan ini digunakan, juru terbang dan pramugari juga mendedahkan. Bunyi-bunyi ini boleh juga digunakan di antara kabin dan kokpit. Menyampaikan maklumat pribadi. Sebagai contoh, juru terbang membuat bunyi ding. Ini mungkin bermakna wanita kota kosong yang cantik. Jika Anda mempunyai masa, bolehkah Anda mendapatkan kami secawan kopi? Dan 3 bunyi ding yang dibuat oleh pramugari. Ia mungkin memberitahu juru terbang, seorang penumpang dalam penerbangan kami mempunyai masalah perubatan. Pendaratan kecemasan mungkin diperlukan. Jadi lain kali awak naik kapal terbang, beri perhatian lebih kepada dings ini. Mungkin Anda akan mendapat rahasia kecil kru. Ke-9 terbang bersama orang mati. Adakah Anda akan merasakan perkara yang sama? Setiap kali saya naik kapal terbang, saya terutamanya akan suka tidur. Terutama semasa fase berlepas dan fase penerbangan altitude tinggi. Ternyata ini disebabkan oleh perubahan kandungan oksigen di udara. Buat otak lenguh dan penat. Pada masa ini, rasa mengantuk tiba-tiba menyelubungi saya. Di samping itu, kelembapan udara di dalam kabin adalah rendah. Jadi ia sangat sesuai untuk tidur. Tetapi jika saya memberitahu Anda yang kami pikir adalah tidur, ia tidak benar-benar tidur. Apa yang Anda pikirkan? Malah, ia adalah beribu-ribu kaki tinggi di langit. Apabila seseorang tiba-tiba pingsan atau jatuh sakit di dalam pesawat, tidur palsu seperti ini bukan perkara biasa. Pada masa ini, pesawat itu akan mengingatkan penumpang supaya tidak panik melalui pengumuman dan cari dokter. Tinggalkan ruang untuk pramugari. Biasanya terdapat beberapa obat pertolongan cemas di dalam pesawat. Pramugari juga tahu beberapa langkah pertolongan cemas. Namun, jika seseorang meninggal dunia, bagaimanakah pramugari biasanya menangani perkara ini? Walaupun ini sangat jarang berlaku, tetapi semua ahli kabin dipertanggungjawabkan oleh kejadian malang kematian mengejut di udara. Bersedia? Tetapi sebenarnya, tiada tindak balas sebenar terhadap keadaan ini. Memandangkan mereka tidak boleh mengeluarkan mayat di tengah penerbangan. Jika ini benar-benar berlaku, tugas pertama seorang pramugari ialah jangan buat bising sangat, sekaligus menarik perhatian penumpang lain.
Jeti secara amnya. Cara terbaik ialah pastikan penumpang yang meninggal dunia memakai tali pinggang keledar dengan selamat. Dan tutup mereka dengan selimut buat sementara waktu, karena terdapat sangat sedikit kapal terbang situasi ini. Dalam beberapa case, penumpang juga boleh dipindahkan ke kelas pertama, karena orang di sana lebih sedikit. Dengan cara ini kematian mereka akan menjadi lebih bijaksana. Jeti, jika Anda melihat seseorang seperti ini dalam penerbangan, Anda mungkin tahu apa yang berlaku. Sebenarnya, Anda juga mungkin menghantar dengan jenazah untuk dikebumikan, atau dengan badan yang akan dipindahkan. Penyejuk beku organ. Naik kapal terbang yang sama. Tetapi, mereka semua diam-diam syarat dengan bagasi lain. Jeti biasanya Anda tidak akan mengetahui. Kedelapan asbak. Semua orang tahu. Berbanding dengan pemeriksaan keselamatan di stesen bus dan stesen pemeriksaan keselamatan pesawat adalah sangat ketat. Syarikat penerbangan awam utama mengumumkan lebih awal perkara yang dilarang. Salah satu item dalam senarai termasuk pemetik api. Disebabkan merokok di dalam kapal terbang dahulu telah menyebabkan banyak kapal terbang terhempas. Dan apabila pelancong yang alah kepada asap rokok, apabila Anda bertemu penumpang yang merokok di dalam pesawat, juga akan menghadapi bahaya hidup. Oleh itu, kebanyakan negara telah menetapkan peraturan yang jelas. Merokok adalah dilarang dalam penerbangan-penerbangan awam. Lagipun nyawa manusia dipertaruhkan, keselamatan penumpang mesti dipastikan. Tetapi sesuatu yang aneh berlaku. Apabila Anda menggunakan bilik mandi di dalam kabin, Anda akan mendapati bahwa asbak diletakkan dalam kedudukan yang mudah dilihat. Apa yang telah berlaku sebenarnya? Ternyata fungsinya adalah untuk menghilangkan masalah dalam tunas. Walaupun pelbagai amaran kini disediakan pada kapal terbang untuk penumpang, tiada papan tanda dan pengumuman merokok. Namun tidak dapat dinafikan masih terdapat segelintir orang yang terlalu ketagih bersembunyi di dalam tandas dan merokok secara sembunyi-sembunyi. Jeti untuk mengelakkan penumpang, untuk menutup kesan merokok, dan membuang puntung rokok sesuka menyebabkan bahaya keselamatan. Ia amat perlu untuk memasang asbak pada kapal terbang. Kedua, antara bangsa. Terdapat peraturan yang berkaitan dalam penerbangan pesawat mesti dilengkapi dengan ashtray. Jika tidak, ini bermakna terdapat bahaya keselamatan dalam pesawat. Tidak ada cara untuk mendapatkan sijil penerbangan. Malah, ini adalah peraturan yang tegas juga untuk melindungi pesawat dengan lebih baik. Keselamatan untuk semua penumpang. Lagipun, nepin dabat dan tiada siapa boleh mengelaknya. Semasa penerbangan, tidak akan ada keadaan khusus. Tetapi tidak kira sama ada terdapat asbak atau tidak. Kita masih perlu menghormati sepenuhnya peraturan keselamatan dalam kabin pesawat. Lagipun, dalam keadaan sedemikian, kami menganggap lebih daripada sekadar keselamatan kami sendiri dan keselamatan semua penumpang di seluruh pesawat. Ketujuh, makanan kapal terbang. Selalu ada yang mengeluh, makanan di dalam kapal terbang sungguh mengerikan. Tetapi jika Anda tidak terperangkap beribu-ribu kaki di udara, dianggarkan tiada siapa yang secara sukarela memilih untuk makan makanan kapal terbang. Dan apakah pendapat Anda tentang makanan ini dalam kotak aluminium kecil? Berapa banyak yang Anda tahu? Makanan kapal terbang ini biasanya disediakan antara 12-72 jam sebelum berlepas. Di dapur industri yang besar berhampiran lapangan terbang, orang akan memasak makanan sejukan dengan cepat hingga 5 derajat Celcius untuk menyelamatkan. Mengikut piawaian kebersihan makanan antara bangsa, mereka boleh disimpan sehingga 5 hari sebelum dimakan. Jeti memang dari segi rasa, hidangan kapal terbang ini lebih baik daripada apa yang biasa kita makan. Menjadi rendah diri. Tetapi sebab utama mengapa makanan kapal terbang rasa tidak enak sebenarnya, mungkin bukan makanan itu sendiri yang menjadi masalah. Karena penerbangan altitude tinggi, udara di dalam kapal terbang jauh lebih kering daripada di darat. Persekitaran kabin sangat kering. Kelembapan adalah kira-kira 12%.
Ini sudah lebih baik daripada kebanyakan persekitaran padang pasir. Semuanya kering. Udara kering secara langsung akan menjejaskan deria bau, yang seterusnya mempengaruhi deria rasa kita. Mungkin Anda boleh membuat yang mudah, sedikit percobaan apabila Anda memegang hidung Anda semasa makan. Tiba-tiba rasa makanan itu tidak enak. Jadi ia adalah perkara yang sama di dalam kapal terbang. Sekiranya deria bau terjejas, makanan yang Anda rasa juga akan terjejas. Jadi untuk meningkatkan rasa manis dan masin asas, selalunya garam, minyak dan gula tambahan ditambah kepada makanan. Juga biarkan purata kalori setiap hidangan melambung sehingga 1,5 kalori. Selain itu, terdapat satu lagi trivia menarik tentang hidangan kapal terbang. Kapten dan pegawai pertama, Anda tidak dibenarkan memilih hidangan kapal terbang yang sama. Ini adalah langkah berjaga-jaga. Pastikan 2 juru terbang. Anda tidak akan merasa sakit akibat keracunan makanan pada masa yang sama. Keenam, minuman kapal terbang. Hampir semua minuman yang Anda nikmati tidak dapat menjamin rasanya, terutamanya minuman panas. Sebab asasnya ialah apabila ketinggian mendaki, tekanan kabin menjadi rendah, takat didihar akan turun di bawah 100 derajat Celcius. Jadi pada masa ini, cuma jangan harapkan secawan teh di dalam kapal terbang. Ia boleh menjadi lembut seperti yang dibancu di rumah. Dan ia adalah prinsip yang sama seperti merasa makanan kapal terbang sebelum apabila saluran hidung kita secara beransur-ansur menjadi kering. Ini juga akan mengubah rasa teh. Walau bagaimanapun, ini bukan keseluruhan kebenaran. Untuk tahu, pramugari tidak pernah minum air di dalam kapal terbang, kopi atau teh. Ternyata pelbagai syarikat penerbangan, tangki air kapal terbang dibersihkan pada frekuensi yang berbeda. Dan Anda tidak pernah tahu, kapal terbang yang Anda naiki, adakah tangki air tidak dibersihkan selama setengah tahun? Laporan pemeriksaan Agensi Perlindungan Alam sekitar 2012 ditemui 12% daripada pesawat komersial menggunakan air koliform dikesan. Jadi untuk berjaga-jaga adalah lebih baik untuk semua orang memilih air botol dan kurangkan makan makanan masin semasa penerbangan. Untuk mengelakkan dehidrasi, bukan sekadar air. Seorang pramugari pernah mencadangkan supaya semua orang sebaiknya jangan minum dalam kapal terbang. Tetapi ini tidak. Ini karena saya bimbang wine tidak bersih. Tetapi apabila Anda berada di ketinggian yang lebih tinggi, kandungan oksigen yang rendah dalam darah. Jadi apabila Anda mengambil jumlah alkohol yang sama, tahap mabuk mungkin lebih tinggi daripada di atas tanah. Alkohol menyebabkan lebih banyak kerusakan kepada badan. Tetapi jika Anda benar-benar mau minum, saya cadangkan Anda memilih segelas champagne. Champagne mempunyai kandungan alkohol yang rendah dan ia mempunyai banyak buih kecil yang padat. Ia juga membolehkan wine mengekalkan rasa asalnya dengan lebih baik. Ini menjadikannya sesuai untuk terbang. Kelima, larangan telepon bimbit sebelum penerbangan berlepas. Pramugari selalu datang mengingatkan Anda satu persatu dan semak telepon semua orang. Pastikan ia dilaraskan kepada mode kapal terbang atau tutup terus. Ini nampaknya telah menyebabkan salah paham di kalangan kebanyakan orang. Jika Anda tidak melaraskan mode telepon Anda, keseluruhan pesawat berisiko hilang kawalan dan terjatuh. Tetapi sebenarnya, pandangan ini tidak sepenuhnya betul. Kekerapan yang digunakan oleh gelombang radio telepon antara 800 sampai 2,1 MHz. Kekerapan penggunaan pesawat, kemudian antara 100 sampai 400 MHz. Kedua-dua frekuensi ini tidak bertindih. Jadi secara teorinya, dia salah. Peranti elektronik mudah alih, seperti komputer riba atau telepon pintar, dan lain-lain. Apabila digunakan secara tidak akan mengganggu isyarat pesawat. Jadi mengapa mengharamkan penggunaan telepon bimbit? Terdapat dua sebab utama. Yang pertama adalah untuk melindungi rangkaian komunikasi darat. Apabila Anda menggunakan telepon Anda di atas tanah, telepon awak akan bersambung secara otomatis ke menara komunikasi terdekat.
Apabila Anda berpindah dari satu tempat ke tempat lain, telepon Anda akan bertukar secara otomatis ke menara lain untuk memastikan kestabilan komunikasi. Tetapi apabila Anda menggunakan telepon Anda di dalam kapal terbang, Cube mencari rangkaian perkhidmatan, sebab kapal terbang sangat laju dan ketinggiannya sangat tinggi. Telepon awak boleh disambungkan ke banyak menara komunikasi secara serentak dan sentiasa bertukar. Jadi, ia akan membawa beban yang besar kepada rangkaian komunikasi darat. Boleh menyebabkan kesesakan atau gangguan isyarat. Yang kedua adalah untuk mengelakkan potensi risiko gangguan. Walaupun kekerapan penggunaan telepon bimbit dan kapal terbang adalah berbeza, tetapi tidak bermakna tiada kemungkinan gangguan sama sekali. Beberapa telepon bimbit boleh menghantar beberapa isyarat di luar julat yang ditentukan, atau menjana beberapa kerengsaan atau isyarat bercampur. Isyarat ini boleh mengganggu isyarat pesawat. Walaupun situasi ini jarang berlaku, tetapi apabila ia berlaku, akibatnya boleh menjadi serius. Sebagai contoh, pada tahun 2003 terdapat sebuah Boeing Air New Zealand pesawat penumpang 767 mengalami kegagalan sistem navigasi semasa mendarat. Puncanya disyaki beberapa penumpang menghidupkan rangkaian telepon bimbit. Oleh itu, untuk memastikan keselamatan dan ketentraman penerbangan, Jabatan Penerbangan Awam masih menggunakan pendekatan yang paling konservatif. Yang paling tegas. Penumpang dilarang menggunakan rangkaian telepon bimbit di dalam pesawat. Tetapi sekarang pada banyak pesawat baru, semua disediakan kepada penumpang. Perkhidmatan Wi-Fi dalam penerbangan berbayar. Walaupun mode pesawat telepon dihidupkan, ia masih tidak menghalang kami daripada melayari internet. Walaupun pada ketinggian 10,0 kaki, berseronoklah menonton video terbaru dari atasan dunia. Keempat, tempat duduk pesawat yang paling selamat. Setiap kali saya menaiki kapal terbang, adakah semua orang akan menjadi seperti saya? Beri perhatian khusus kepada waktu pembukaan daftar masuk dalam talian. Itu karena apabila kami mendaftar masuk dalam talian, Anda boleh memilih tempat duduk kegemaran Anda. Ini adalah sebahagian besarnya menentukan keselesaan sepanjang perjalanan. Antara banyak kursi, sesetengah orang suka duduk di tepi tingkap untuk melihat pemandangan. Sesetengah orang suka mempunyai mobility yang mudah, jadi mereka menunggang di sepanjang lorong. Terdapat juga orang yang mengikuti metafisik. Jadi, alakan secara khusus nomor yang tidak bertuah untuk Anda. Tetapi adakah Anda pernah timbul persoalan antara tempat duduk kapal terbang yang banyak? Mana satu yang paling selamat? Penyelidikan telah menunjukkan bahwa walaupun kelas pertama menawarkan ruang kaki tambahan, tetapi dalam keadaan kecemasan yang sebenar, percayalah Anda tidak mau terbang kelas pertama. Para saintis pernah melakukan ujian nahas pesawat Boeing. Penemuan eksperimen. Semua boneka ujian diletakkan di kelas pertama. Tiada seorang pun daripada mereka boleh bertahan tempat duduk kira-kira 150 meter dari tapak nahas asal. Dalam latihan, tempat duduk yang lebih dekat dengan sayap sebenarnya lebih padat. Oleh itu, ia lebih selamat. Pilih tempat duduk berhampiran pintu keluar kecemasan. Memberi Anda peluang terbaik untuk melarikan diri. Anda perlu tahu sama ada kapal terbang itu terbakar. Anda mempunyai kira-kira 90 saat untuk melarikan diri dengan selamat. Dan jika kita melihat reka bentuk tempat duduk kru adalah yang paling selamat. Reka bentuk tempat duduk memberi mereka lebih banyak sokongan belakang dan leher. Jadi ia lebih selamat. Pada masa ini Anda boleh bertanya, tempat duduk lain dalam kapal terbang, mengapa tidak menggunakan reka bentuk tempat duduk ini? Itu karena kursi ini lebih berat. Kos pemasangan lebih tinggi. Penggunaan bahan api juga akan meningkat dengan banyak. Jadi lain kali awak terbang, adakah Anda tahu cara memilih tempat duduk Anda? Ketiga, pilot tidur semasa penerbangan. Izinkan saya berkongsi dengan Anda secebis trivia, juru terbang semasa penerbangan kapal terbang. Malah, Anda boleh tidur. Dan pada beberapa pesawat, ia juga dilengkapi untuk juru terbang.
Ruang tidur khusus. Ini kedengaran tidak boleh dipercayai. Tetapi sebenarnya, jika dipikirkan dari sudut lain, ini sebenarnya sangat munasabah. Lagipun, masa penerbangan biasa Mei berlangsung 8 hingga 10 jam atau lebih lama lagi. Jika juru terbang mengalami sakit kepala, keletihan atau kurang tidur, ini bukan sahaja akan menjejaskan kelajuan reaksi dan pertimbangannya, kebolehan membawa bahaya. Lagipun, kami telah memperkenalkannya sebelum orang ramai datang ke tempat yang mempunyai altitude mudah tinggi mengantuk dan tekanan rendah. Jadi demi memastikan keselamatan penerbangan, biasalah penerbangan yang berlangsung lebih daripada 8 jam, akan ada kru penerbangan berputar. Kabin penerbangan antara bangsa jarak jauh. Terdapat juga katil untuk berehat. Walaupun penerbangan biasa tidak mempunyai syarat seperti itu untuk berehat, tetapi masih mengeluarkan polisi membenarkan juru terbang di kokpit tidur sekejap dan berehat sebentar. Dalam istilah juru terbang penerbangan awam, prosedur ini dipanggil rehat terkawal semasa kerja. Aplikasi ini menetapkan garis panduan yang relevan untuk rehat juru terbang dengan tegas. Sebagai contoh, Manual Operasi Penerbangan Kanada menetapkan, juru terbang yang ingin berehat, pegawai pertama mesti dimaklumkan terlebih dahulu dan seorang pramugari. Juru terbang mungkin tidak tidur lebih daripada 40 menit. Dan Anda mesti bangun dalam masa setengah jam sebelum matahari terbenam. Dalam masa 15 menit selepas tidur sebentar, juru terbang tidak dibenarkan mengendalikan pesawat, sehingga mereka sedar semula. Kedua tandas membuka secara otomatis. Semasa penerbangan panjang, kita semua mempunyai keperluan untuk pergi ke tandas lebih kurang. Kami selalu terbiasa beratur senyap di lorong. Tunggu sehingga lampu penghunian merah bertukar hijau. Tetapi apa yang saya ingin beritahu Anda hari ini bilik R yang kelihatan berkunci. Sebenarnya ia hanya ilusi. Sesiapa yang tahu caranya? Anda boleh membuka pintu bilik mandi dengan mudah dari luar. Sudah tentu, reka bentuk ini hanya untuk menangani kecemasan. Hipotesis jika seseorang pingsan atau terperangkap di dalam tandas. Reka bentuk ini memudahkan ahli kru untuk mampu membuka pintu tepat pada masanya. Tetapi Anda tidak boleh melakukannya hanya sesuka hati. Ia mula bergerak pikiran buruk yang pelik. Pada syarikat penerbangan yang berbeza, pada jenis pesawat yang berbeza, reka bentuk agensi rahasia ini akan berbeza. Peluang Anda coba memikirkannya sendiri adalah tipis. Selain itu, jika Anda benar-benar maksudkan buka pintu tandas apabila orang lain menggunakan tandas, terdapat kebarangkalian tinggi akan menghadapi tanggung jawab undang-undang. Pertama, mendapat hati pramugari. Kita semua suka menggunakan istilah menembak lembu untuk menggambarkan mereka yang berada pada bila-bila masa. Orang yang boleh berkomunikasi mesra dengan orang yang tidak dikenali. Tetapi Anda mungkin tidak tahu, jika kita menganggap harta lembu kasturi ini, jika Anda meletakkannya di dalam kapal terbang, mungkin seorang pramugari dari American Airlines pernah berkata, apabila dia menyapa penumpang, jika penumpang bertindak balas, dia akan pikir dia seorang yang peramah. Dan kemudian pada baki penerbangan, dia akan memberi lebih perhatian kepada keperluan penumpang. Jika ada ruang di kelas pertama, dia mungkin menaik taraf penumpang. Jadi lain kali awak naik kapal terbang, mungkin juga baik kepada pramugari. Untuk membantu penonton saluran kami, boleh menambat hati pramugari. Saya juga belajar daripada beberapa temu bual dengan pramugari, cara-cara untuk mendapatkan perhatian pramugari. Pertama, Anda boleh membalas sapaan mereka dengan sopan. Atau ambil inisiatif untuk bertanya kabar. Lagipun, kerja mereka sangat berulang.
Apabila Anda mendengar dengan ikhlas dan membalas dengan baik, pramugari akan merasakan kehangatan yang luar biasa. Akhir sekali, ingat untuk mengucapkan terima kasih atas bantuan mereka. Jika ada peluang, Anda juga boleh menawarkan untuk membantu saya, membantu pramugari dengan kerja mereka. Dengan memberi kesan yang baik kepada pramugari, mungkin Anda boleh mendapatkan peningkatan tempat duduk, peluang untuk kabin atau layanan istimewa lain. Ia juga mungkin memenangi hati pramugari. Maka terbentanglah cinta yang indah di langit. Oke, itu sahaja kandungan isu ini. Tiada idea. Hari ini kami memperkenalkan 10 rahasia ajaib kapal terbang. Mana satu yang paling menarik perhatian Anda? Selamat datang untuk memberitahu kami di ruang komen. Jika Anda suka video ini, sila melanggan dan berkongsi dengan rakan-rakan Anda. Terima kasih karena menonton. Jumpa lagi.